Suasana di Gunung Medan guys, pada waktu malam, ramai juga malam-malam ni, kereta penuh. Malam-malam payah sikit kan guys, ramai, banyak kereta. Scan dulu lah malam ni. Scan kat mana? Malam ni kami jalan malam, dah lah pakai baju hitam. Eh, tak nampak apa pun. Bagi sesiapa yang tak larat nak naik atas, boleh naik pakai van. Haha. Jom kita tengok apa jualan hari ini. Gunung. Kerasi lemak Gunung Medan. Hai. Berapa bahaya dia kau? Hari ini hari yang keempat. Oh. Pedau dah. Aduh. Sini lah. Wow. Nasi lemak ni berapa ringgit lah? RM3 lah. Oh, best. Nero apa ada? Tengok dekat menara tinjau pula lah. Macam saya ni menara tinjau. Alright. Okay, malam ni kita cuba nasi lemak. Nasi lemak viral ni dekat Gunung Medan. Lisa dan Kirin order apa, wafer lah. Tak dapat lagi. Alright. View point Gunung Medan. Ada lampu di sini. Kita boleh naik atas ni, boleh tengok pemandangan negeri Perlis. Wow. Macam mana kira suasana malam ni? Saya tak sangka malam macam ni orang. Itu lah. Kena bawa lampu kan. Dia buat lampu pun dah terang. Terang. Nak naik van pun kena bayar RM1. Kena bakar pun dah. Semua dah. Sempoi lah. Pakai baju sempat-sempat. Dia boleh lah. Dia nak 5 minit sampai. Ya. Sat.